kalau tuan-tuan tengok biasa Lita Gelang dia dekat satu MCB tu dia akan ada dua. Okey, biasanya Lita Gelang ni dia akan pakai dekat soket. Dalam satu bilik, contoh bilik makmal komputer. Kan bilik makmal komputer kan dia apa ni, dia tak adalah besar sangat tapi plug dia banyak. Makmal komputer ni plug dia banyak. Bila plug banyak takkan nak banyak MCB jadi dia akan buat Lita Gelang. Lita Gelang ni dia buat macam ni. Contoh. Okey, ni soket. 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 Okey, ni MCB. MCB. Okey, ni neutral busbar. Okey, ni earth. Okey, Lita Gelang ni okey, dia akan supply daripada daripada MCB. Dia akan masuk dekat live. Dia akan looping dekat live. Dia akan looping dekat live. Lepas tu yang ni looping dekat live. Dia akan looping dekat live. Dia akan looping dekat live. Lepas tu dia akan balik semua dekat ni. MCB ni. Okey. Lepas tu sama juga earding dia, dia akan masuk sini, dia akan looping sini, dia akan looping sini, looping sini, ini earding looping sini, earding looping sini. Okey, dia akan balik semua di sini. Okey, untuk neutral dia akan looping sini, akan looping dekat neutral, masuk neutral, akan masuk sini, akan masuk dekat neutral. Okey, tu dia panggil Lita Gelang ataupun dia panggil ring circuit. Bermakna tuan-tuan, kalau contoh, soket sini punah, soket sini rosak, lepas tu kabel dia terputus, soket sini masih boleh pakai lagi tuan-tuan. Sebabnya dia ada live daripada sini. Masih boleh pakai lagi. Yang ni je rosak. Faham tak? Ataupun yang mana-manalah. Ataupun neutral putus ke, putus kat sini ke. Sini tak jadi. Tapi sini boleh pakai lagi sebab dia ada neutral. Tapi kena pakai saiz 4mm. Sebabnya dia banyak loop, dia banyak looping. Lepas tu kalau tuan-tuan tengok biasa Lita Gelang dia dekat satu MCB tu dia akan ada dua. Saiz 4mm dia pakai di apa, MCB saiz 32 C32. Dia ada kelebihan dia lah. Bila dia putus dengan jalan biasa soket, biasa soket yang biasa macam ni je kita buat. Okey, contoh kita looping dua soket ni soket biasa contoh. Okey, sampai sini. Okey, sampai sini. Okey, lepas tu yang ni sini neutral earding. Lepas tu neutral dia sini sampai sini. Contoh kalau putus dekat sini live, tak boleh pakai dah soket ni. Itulah kelebihan Lita Gelang. Okey, boleh? Ada soalan?